Wah, cantiknya gambar pemandangan dekat sini. Kita orang makan dekat tepi pantai ni. Celup tepung. Yang ni popiah goreng. Ni Vietnam roll kita. Oh, macam ni Vietnam roll. Dia wow. Macam bersarung. Mami. Assalamualaikum. Hai, welcome to my channel. Simple-simple je. Okay, hari ni kita nak pergi Kelantan. Kita orang berhenti makan dulu. Kat sini. Abang dia makan roti canai. Baby dia makan roti canai. Abang dia makan roti, apa ni? Nasi goreng Cina. Sarapan dekat apa nama kedai yang tadi, dia ada kambing bakar. Tadi lupa nak ambil gambar, dah habis dah pun. Ada ayam bakar, kambing bakar. Ha ah. Nasi kerapu ada. Nasi minyak semua ada. Nasi putih pun ada. Okey, daripada Kelantan kita orang terus ke Kuala Terengganu. Ada nasi campur juga. Ni dia makan apa tu? Kek. Oi, kek apa tu? Kek coklat cheese lah. Mak makan apa, mak? Daging merah. Daging merah. Daging ni. Dengan urap. Oh, dengan urap. Lepas tu, perut. Perut. Urap pasti ikan goreng. Abang makan telur. Dia makan telur. Apa? Tu? Abang? Ma. Okey, kita punya kari kepala ikan dah sampai. Makan. Apa? Kari kepala ikan. Ikan apa, Ma? Ikan. Ya. Jenah. Makan air apa? Air sungai. Wah, mana sungai ya? Tanya. Wah. Adik dia makan apa? Oh, air. Oh. Pisa sikit. Pisa. Okey, anda. Abang, abang makan apa? Abang makan telur. Oh ni, celik anis. Wah, cantiknya. Ini cantiknya. Bebek, bebek abang. Wah, cantiknya. Abang, air. Kita dah sampai kedai Pak Nong. Celup tepung. Wih, tapi orang ramai. Aduh. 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 Aduh.
Orang beratur ha. Tuan kena ambil nombor giliran lah. Ramai. Jadi kita tak jadi dekat sini. Kita makan dekat warung adik-beradik. Lantai kat situ. Jom kita pergi. Goreng Cina bang? Nasi goreng Cina. Sotong ceruk tepung. Sotong ceruk tepung. Yang tu tom yum apa tu mak? Ketam seafood semua dia. Wah. Tengok sikit. Oh dia punya kuah sedap. Kuah apa sos eh? Tom yum seafood. Lepas tu udang goreng tepung. Ayah makan apa ya? Makan tepung dia. Makan dekat tepi pantai ni. Cantik view dia. Buat apa tu? Okay, makan apa? Tepi pantai. Okay, makan apa tu? Tengok view kita, lawa tau. Wow. Tengok tempat dia. Wow, cantik. Tengok sotong dia besar-besar. Mana-mana, tengok sikit. Sotong dia. Wah. Dia rasa sos Thailand dia tu. Wah. Ambil pusing apa ni? Wah. Ni ibu siapa ni? Wah, ibu saya. Ni? Bapak saya tengah memakan udang. Dia kumpul lekor. Jom makan. Jom. Bilik kita tidur dekat Ming Paragon. Jom. Assalamualaikum. Salam. Okay. Masuk dia, dia ada rak kasut kat sini. Lepas tu dia bagi sleeper kat situ bawah tu. Lepas tu dia ada wardrobe kat sini. Lepas tu yang ni ada katil. Katil dia single satu, queen satu. Macam tu bilik dia. Lepas tu dia ada meja kecil kat situ. Ada telefon. Macam tu. So ada frame, ada lampu kat situ. Dekat atas ni. Dia ada aircon kat situ. Tengok wardrobe dia. Oh ada hanger. Oh ada bantal. Bantal spare. Okay. Lepas tu ada sejadah. Ada laundry bag. Lepas tu ada iron. Ada iron board. Lepas tu kat sini. Ni kosong. Sama. Situ. Di belah sana pun ada meja kecil juga. Situ. Situ yang ni. Dia sediakan tempat air masak kat situ. Kalau nak minum air. Situ kalau nak panaskan air. Ada heater kat situ. Ada cawan kat sini. So ada cermin. So ada plug kat situ. Okay. TV dia dekat sini. Okay ni. Kursi dua kat sini. Tu sampah kat situ. Kalau sini. Oh, tak ada apa-apa. Okey. Tengok macam ni ada apa. Okey, tak ada apa-apa. Okey, kerja. Ini ada apa. Ha, ni tak ada. Mak.
Ni ada pokok bulu kat sini. Air dia macam ni. Dia ada singgi kat situ. Ada cermin. Lepas tu ada hair dryer. Lepas tu ada apa ni? Pipe kat situ. Lepas tu ada tisu, ada plastik kat situ. Ada towel, sebab gantung-gantung baju. Lepas tu ni, toilet dia. Ada cawan kat situ. So, oh, ada abang dan baby. Mana abang dah nampak pun dia? Ha, abang tengah mandi. So, ada shower kat situ. Ha, tu shower dia. Ha. Ada tong sampah kat situ. Kita berhenti makan dulu. Saya makan ikan. Lepas tu ikan masin. Lepas tu telur masin. So, Baby makan agak-agak. Abang suka Cina. Angah dia belum ambil lagi nasi. Kau tak ambil lagi ya, nasi? Belum. Okay, makan dulu. Kita try dekat Vietnam Corner. Jadi sup daging satu. Sup daging satu. Lepas tu popiok ni satu. Popiok Vietnam satu. Okey, wonton goreng satu. Lepas tu ni kopi Vietnam. Berapa? Satu. Satu. Lepas tu apa tadi saya order? Wonton goreng satu. Jom. Sup daging satu. Sup daging satu. Popiok satu, wonton goreng dengan kopi. Ni Vietnam roll ni. Ya, Vietnam roll. Tu je. Okey. Ni tadi aku order sup daging Vietnam. Kita nak pergi beli keropok dekat situ. Makan apa tu? Leko. Oh, leko. Ni kopi Vietnam. Cuma try. Yang ni popiah goreng. Ni nampak. Tak pepe goreng. Pepe goreng je. Sekejap. Air kopi. Ni wonton goreng. Sekejap, main kita try. Sekejap. Nak ulang je. Ni Vietnam roll kita. Macam ni Vietnam roll. Dia macam bersarung. Mami. Ini air lemon madu. Air lemon madu tu. Limau. Air limau lemon madu. Limau lemon campur madu. Sedap. Sedap. Dan dekat Pasar Payang. Ni tadi yang apa ni, mi sup Vietnam tu. Dia tak pakai mihun tau. Dia pakai suun. Mi sup daging. Anggur baby. Okay, sampai sini je post.